Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita teruskan pembelajaran kita dalam bab 2, struktur dan fungsi daun. Baik, sebelum ini kita imbas sedikit apa yang kita telah pelajari. Dalam bab 2, kita telah dikenalkan dengan struktur daun. Okey, kita telah mempelajari bahagian-bahagian yang ada pada daun dan juga lapisan-lapisan pada lamina. Dan dalam 2.2 kita dikenalkan dengan fungsi daun. Okey, fungsi daun yang pertama adalah sebagai organ utama untuk pertukaran gas. Ini kita telah belajar dalam 2.2. Dan semasa proses pertukaran gas, awak dikenakan dengan stoma sebagai liang yang membenarkan pertukaran gas berlaku, dan stoma ini dikawal oleh 2 sel pengawal. Okey, ini yang kita pelajari tentang fungsi daun yang pertama sebagai organ utama pertukaran gas. Hari ini kita akan lihat fungsi daun yang kedua sebagai organ utama proses transpirasi. Baik. Apa dia proses transpirasi? Transpirasi ialah proses kehilangan air dalam bentuk uap air secara sejatan daripada tumbuhan ke atmosfera. Apa maksudnya tu? Transpirasi ialah proses. Jadi nama untuk satu proses apabila air yang berada di permukaan daun, berubah menjadi wap air dan dibebaskan ke atmosfera. Jadi proses apabila air dalam tanah masuk melalui batang, pergi ke daun, sampai di daun, air tersebut berubah bentuknya menjadi wap air dan terbebas ke atmosfera. Jadi proses itu dikenali sebagai transpirasi. Proses air menjadi wap air, nama proses itu adalah sejatan. Jadi dalam ayat yang tepat, kalau kita nak definisikan transpirasi, transpirasi ialah proses kehilangan air dalam bentuk wap air secara sejatan daripada tumbuhan ke atmosfera. Okey, transpirasi bukan sahaja berlaku pada daun, ia juga berlaku pada bahagian batang dan juga bunga. Tetapi bahagian yang paling banyak berlakunya sejatan dan wap air itu keluar melalui stoma, dan ia banyak berlaku di daun. Jadi 90% kehilangan air ini berlaku di daun, berlaku pada daun. Jadi jangan anggap tidak berlaku transpirasi pada batang, berlaku juga tapi dalam peratus yang sedikit. Baik. Sekarang kita akan perhatikan apakah faktor-faktor yang menyebabkan kadar transpirasi meningkat atau berkurang. Cikgu ingin definisikan dahulu apa yang dimaksudkan dengan faktor persekitaran dan apa yang dimaksudkan dengan kadar transpirasi. Baik, faktor. Faktor maksudnya apakah penyebab, apakah punca persekitaran di sekeliling daun atau pokok, apakah perkara
yang di sekeliling pokok tersebut yang mempengaruhi kadar transpirasi. Bila kita sebut kadar dia melibatkan masa. Bila masa, kita boleh sebut benda tu atau perkara tersebut atau proses tersebut berlaku sama ada ia berlaku dengan cepat atau lambat. Dan jika kita guna perkataan kadar, kita tak letak sebagai cepat atau lambat. Kadar transpirasi sama ada meningkat atau berkurang. Okay, jadi istilah yang kita boleh gunakan kalau nak cerita tentang kadar transpirasi meningkat atau kadar transpirasi berkurang. Baik. Sekarang kita lihat faktor apa yang mempengaruhi kadar transpirasi. Faktor apa yang menyebabkan transpirasi itu berlaku dengan cepat atau lambat? Pertama, keamatan cahaya. Apa maksud keamatan? Keamatan adalah perkataan yang kita gunakan untuk menunjukkan cahaya itu banyak atau sedikit. Kita nak menceritakan tentang berapa banyak cahaya atau berapa sedikit cahaya tersebut. Jadi, keamatan cahaya adalah istilah untuk menceritakan tentang jumlah cahaya yang ada di sekeliling pokok itu. Okey. Yang kedua, faktor kedua ialah kelembapan relatif udara. Kelembapan relatif maksudnya berapa banyak wap air yang ada dalam udara. Ia melibatkan berapa banyak wap air yang ada di dalam udara. Jadi, semakin banyak wap air dalam udara, maka kelembapan relatif udara adalah tinggi. Jika jumlah wap air dalam udara sedikit, maka kelembapan relatif udara adalah rendah. Baik, faktor yang ketiga, suhu. Suhu tinggi atau suhu rendah. Dan faktor yang keempat, pergerakan udara. Maksudnya angin. Okey, kalau udara itu bergerak, kita panggil pergerakan udara. Jadi maksud pergerakan udara ialah ada angin atau tidak di sekeliling pokok itu. Jadi 4 faktor ini mempengaruhi kadar transpirasi. Baik, sekarang kita perhatikan satu persatu faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Yang pertama, keamatan cahaya. Baik, bila kita cerita tentang keamatan cahaya, kita nak buktikan bahawa keamatan cahaya mempengaruhi kadar transpirasi. Jadi, kita buat eksperimen. Apabila kita buat eksperimen, maka kita pun mendapat hasil eksperimen seperti ini. Jika awak lihat, ayat ini, semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Ayat ini adalah ayat hipotesis. Okey. Jika kita buat eksperimen, kita dapat graf begini. Jadi kalau awak jumpa graf macam ni, ini adalah graf yang menunjukkan hubungan di antara keamatan cahaya dengan kadar transpirasi. Jadi graf ini menunjukkan apa? Hubungan. Hubungan di antara keamatan cahaya dan kadar transpirasi.
Jadi jika awak nak baca graf ni, macam mana cara nak baca? Okey, awak lihat sini. Semakin bertambah keamatan cahaya, semakin meningkat kadar transpirasi. Tetapi pada satu tahap, awak lihat grafnya tidak meningkat. Bacaan kadar transpirasi itu tidak meningkat. Jadi bila kita plot graf, kita akan dapat sama saja, tidak meningkat. Kenapa jadi tidak meningkat? Okey. Tidak meningkat ini, perkataan yang kita gunakan ialah mala. Okey. Maksudnya, pada keadaan yang lurus ini, tidak meningkat ni, kadar transpirasi adalah mala. Okey, soalan yang perlu ditanya, kenapa pada tahap ini, walaupun keamatan cahaya meningkat, mengapa kadar transpirasi tidak meningkat? Okey, jawapannya ialah ada faktor penghad. Okey, ada faktor penghad. Faktor yang menghadkan, walaupun cahaya bertambah, tapi transpirasi tidak meningkat. Ada 3 lagi faktor luaran tadi yang menyebabkan keamatan cahaya walaupun bertambah, kadar transpirasi terhad. Ada faktor penghadnya iaitu 3 faktor, iaitu apa? Kelembapan relatif udara, suhu dan pergerakan udara. Kita kan ada 4 faktor tadi. Jadi, 3 faktor ini menghadkan kadar transpirasi yang melibatkan keamatan cahaya. Boleh? Okey. Kita lihat pula faktor yang kedua. Kelembapan relatif udara. Okey, kelembapan relatif udara maksudnya kita menerangkan tentang berapa banyak wap air di sekeliling pokok tersebut yang ada di persekitaran mempengaruhi kadar transpirasi. Okey, bila kita nak baca graf ini, kita dah buat eksperimen, kita dapat graf macam ni. Okey. Kelembapan udara semakin bertambah, semakin lembap. Maksudnya di sini ialah semakin lembap. Kalau semakin lembap, kelembapan relatif udara, awak tengok kadar transpirasi ni kurang lembap. Makin lembap dia makin rendah. Kadar transpirasinya makin menurun. Okey. Jadi, apakah hipotesis yang kita boleh buat? Ini hipotesisnya. Semakin rendah kelembapan relatif udara, semakin cepat wap air tersejat daripada stoma. Maksudnya, semakin tinggi kadar transpirasi. Jadi, kita cerita tentang di sinilah ni. Kita cerita tentang yang ini. Maksudnya, semakin rendah kelembapan, kadar transpirasi semakin tinggi. Jika kelembapan makin tinggi, kadar transpirasi semakin rendah. Okey? Alright, seterusnya kita lihat faktor yang ketiga. Suhu. Okey, suhu dia melibatkan jumlah tenaga kinetik molekul air yang menyebabkan kadar transpirasi meningkat. Apa maksudnya tu? Jika suhu di sekeliling bertambah, suhu yang ada di sekeliling bertambah itu akan meningkatkan tenaga kinetik molekul air.
Maksudnya, air akan mendapat tenaga haba.